Basically untuk chapter 5, apa yang kita ada adalah uh, kita kena tahu what is one-to-one uh, -one function, itu yang sangat penting. One-to-one -one function, pasal nanti kita akan belajar how to find inverse function, composite function, benda yang kita dah belajar dekat sekolah. Lepas tu kita akan belajar how to sketch graph. So uh, a few graph yang kita dah familiar dan ada beberapa tambahan graph. For example, uh, linear, quadratic kita dah familiar, uh, x cube saya tak sure tu kita ada search, reciprocal dan apa semua-semua tu lah. Itu kita akan tengok macam mana kita sketch graph. Dan yang paling penting juga aa uh, untuk hari ni kita akan tengok how to determine the domain and range for each function ataupun each graph yang kita dah lukis. Okey. So itu adalah makadima dia. So functions and graphs. So hari ni kita akan tengok sketching graph. Aa uh, one to one function. Okey. So so ini dia punya intro. So we have relation adalah uh, from set A from set B Domain adalah all in set A Range adalah all in set B Match with element set A Codomain the whole element Okay nanti kita akan tengok Yang paling penting sekali adalah dekat sini Okay kita akan banyak deal dengan one to one function So kena tahu what is one to one function One to one function means Satu X kepada satu nilai B uh, Syafiqah yes kenapa awak uh, raise hand ada apa-apa? Sifika tekan tekan. Okey. Okey, okay. so one to one function adalah satu x kepada uh, satu nilai pada nilah set A kepada satu nilai kepada set B. So itu adalah one to one function. So this one adalah many man, one to many, okey, daripada satu nilai dekat set A akan boleh pergi ke banyak. Contohnya so, nilah this one. So dia banyak, uh, dia boleh pergi ke banyak. Okey? Then many to one. So kalau kita tengok, Z dan P ni pergi kepada tiga yang sama. Many to many, ha, dia main serabut je. Itu. Okay. So, itu adalah many to many. Yang penting one to one, dia satu X kepada satu, satu nilai set A kepada satu nilai set B. Okay. So, function. Function hanyalah one to one dan juga many to one. This one. Dia mesti... Bila function ni macam ni, bila kita substitute satu nilai x Dia mesti akan dapat satu sahaja nilai y dia Okay, ataupun dia boleh dapat nilai yang sama For example this one, so function hanyalah this one and this one Function This two not function Okay, sebab satu x boleh, apa benda ni Satu x boleh pergi kepada dua, dua y So this is not function, this two. Pun sama. Okay? Eh, eh, eh. Okay. So, sekarang ni kita akan tengok macam ni kita nak mapping kan set A kepada set B. So, kalau kita tengok pada yang bulat-bulat dekat bawah, the whole thing in this set, kita panggil dia sebagai domain. Okay. Dekat uh, the bulatan, the bulatan yang sebelah kiri kanan tu, okay. The whole bulatan ini kita panggil dia sebagai kodomain. Tapi dalam kodomain kita ada range. Range tu maksud dia nilai yang kita boleh mappingkan dia. Yang ada, kiranya yang ada kaitan dengan set A. Ni contohnya ni set A lah. Okay, kita namakan dia set A. So nilai yang ada kaitan dengan set A ataupun kalau kita substitute P, Q dan R kita dapat ni 2 dan 4. So ini maksud dia adalah range. Okay, tapi kodomain adalah semuanya. Okay, so ya, yeah, domain adalah PQR, range adalah 24, codomain adalah 246. Soalan dia, is this an onto function? Onto tu apa? Dia dah tulis tak kat atas. Dia belum tulis lagi. Eh? Oh, okay, onto function adalah kalau range sama dengan codomain. So maksud dia semua nilai pada codomain tu kita ambil. 6 ni pun kita ambil. So sekarang ni range kita is 2, 4. Codomain 2, 4, 6. So dia onto ke bukan onto function? Yes or no? No. No. Yes. This is not onto function sebab tak semua codomain kita ambil ataupun range tak sama dengan codomain. Okay. So let's look at example 1. Eh, banyak pula notification-nya. Okay, so kita tengok example 1. So, we have A, 1, 2, 3, B, 4, 5. So, F adalah 1, 4, 2, 5, 3, 5. So, saya senang saya tulis dia dalam macam ni. Okay, so this is A. So, we have 1, 2, 3. Then, we have B, 4, 5. Okay. So, sekejap saya ubah. Okay, so sekarang ni kalau kita tengok pada function dia 1 akan pergi ke 4 2 akan pergi ke 5 3 akan pergi ke 5 Okay so uh, Kalau kita tengok pada sini 1, 2, 3 Kita panggil dia sebagai apa? Domain Yes domain Okay so 4, 5 Kita panggil dia sebagai apa? Kodomain. Kodomain. Adakah uh, for five itu range juga? Yeah. Yes. Yeah, sebab yeah. semua nilai pada kodomain tu kita ambil So kodomain equals to range. So kita boleh terus kan f is onto function sebab domain, eh uh, kodomain sorry kodomain equals to range. Itu ha, tu je lah tak apa. Ini um, tak adalah soalan macam ni pun masuk dalam exam. Just kena tahu. Okay so example B. State whether the given function is on or one to one function given that f is um, apa any real number. So bila kita masukkan dalam tu pun kita dapat any real number define fx equals to x square. So maksud dia we have this uh, function fx equals to x square. Lepas tu f.r dot dot ni maksud dia adalah sini Okay, x ini can be a real, uh, any real number kita boleh substitute any real number so kita tengok juga jawapan dia ada adek, uh, adakan any real number Okay, so kita try substitute for example when x equals to 1 so kita dapat 1 square so equals to 1 so kita try substitute uh, satu lagi nilai when x equals to negative 1. So f negative 1 sama dengan negative 1 square dapat 1. Okay, so kalau kita tengok sekarang, kita cuba buktikan dulu adakah ini one to one function. Okay, kalau tadi kita tengok syarat one to one function, value dekat set A, ini set A eh, set A ni, mesti pergi kepada satu set B. Maksudnya dia takkan boleh dapat nilai yang sama. Sedangkan dekat function kita, bila kita substitute 1, kita dapat 1. Dan bila kita substitute negative 1, dapat 1. So, soalan saya dekat korang, ini 1 to 1 ataupun tak? Tak. Tak. This is not 1 to 1 sebab nilai ni sama. So, kalau nilai ni sama, this is not 1 to 1. So, no. So, terus boleh cakap kan? fx is not 1, to 1. Function. Okay. So, sekarang ni, kita nak buktikan dia onto ke tak. So, onto ni maksud dia, codomain mesti sama dengan range. Okay. So, macam ni kita nak tengok. Okay. Uh, daripada ini eh, any real number. So, daripada sini kita dapat tahu, domain domain adalah any real number. So maksudnya apa-apa uh, nilai dalam dunia ni kita boleh masuk. Kan kita boleh substitute dalam x. Okey, lepas tu dekat sini kita tengok this one adalah codomain. Co codomain. Codomain. Okey, so codomain pun sama juga real number. Tapi kita nak tengok range. Adakah range real number? Adakah and range uh, semua nilai dalam real number akan termasuk jadi range? Ha, itu maksud soalan dia. Tapi bila kita tengok, bila kita substitute negative 1, kita tak akan dapat negative 1. Kita dapat 1. Dan kalau kita cuba fikir, kita substitute any nilai dalam fx equals to x square nilai kita takkan negatif. Nilai kita akan lebih daripada kosong. Okay, takkan jadi nilai negatif. So, range kita bukan real number. Sebab range kita akan start daripada kosong. So, bila kita tengok dekat sini, codomain tak sama dengan range. So, since codomain not equals to range, therefore, fx is not onto function. Okay. sebab nak bagi tahunya, dia bagi tahu dekat sini, codomain tu adalah semua real number, semua nombor yang wujud dalam dunia. Ah uh, point-point pun boleh, positif boleh, negatif boleh. Tapi kalau kita tengok balik pada function kita, kita refer balik pada function kita, function kita bila kita substitute any value x kita akan dapat nilai untuk x square ni akan lebih daripada 0. Yalah, kalau kita squarekan nilai negatif, kita akan dapat positif kan? Ha, so, that's why kita kata codomain not equals to range. So, not onto, okay, apa. Yang ni bukan the best part lagi untuk function. Function nanti baru, uh, belakang-belakang nanti baru best sikit. Okay, so, now kita tengok determine a relation is a function. Okay, so kita akan gunakan vertical line test. Okay, this one vertical line test untuk determine fx is a function or not. So vertical. Sekejap eh. So vertical macam ni kan tangan kita kan? Kan macam ni? Ah, ha, vertical macam mana? Macam ni kan? Macam ni? Macam ni. So vertical macam ni. So kita akan lukis satu vertical line test, uh, satu vertical line dekat graf kita mana-mana je. So kita nak buktikan dia adalah function ataupun tak So contohnya macam ni eh So kita ada fx equals to x squared times 2 minus x So graf dia bentuk macam tu So kita draw satu line, vertical line tak kisah muka mana-mana Okay contohnya dekat sini So kalau vertical line kita Kena dekat satu point sahaja ni eh Only at a point So dia adalah function So kita lukis kat sini Dia intersect dekat satu sahaja So kita boleh conclude kan fx is a function Okay nanti tak caya, uh, lukis dekat tempat lain pun dia akan dapat satu line sahaja Dia akan intersect pada satu line sahaja Okay so kita try dekat fx equals to x square So kita buat satu vertical line test Kat mana-mana pun boleh, kat sini boleh, kat sini boleh, kat mana-mana pun boleh dekat, Nak buat kat hujung ni pun boleh tak ada masalah So sebab kita buat dekat mana-mana pun dia akan dapat satu point je yang dia intersect dengan graf kita. Ha, sama juga. Ini pun dapat satu point je. Ini pun sama juga dapat satu point. So bila dapat satu point, kita boleh conclude-kan y is a function. Okay. So dekat uh, soalan C, y square equals to x. Kita tengok dengan mata kasar pun kita dah boleh tahu dah ni function ke tak. So C, function or not? Yeah, function. No, no, not a function. So, up. Kita buat vertical line test, kita akan dapat dua kat sini. Okay, so not a function. D, D function ke tak? Function. Function. Sebab so, kita lukis kat sini pun dapat satu. Kita lukis kat sini pun dapat satu so function so kena ingat dekat sini vertical line test untuk test dia adalah function or not okey sebab kejap lagi kita akan tengok horizontal line test pula ha betul-betul dekat -betul bawah dia So horizontal line test, tadi saya dah bagi tahu horizontal line test untuk tentukan dia adalah one to one ataupun tak. One to one tu apa? Nilai dekat set A bila kita mappingkan kepada B, kita tak akan dapat nilai yang sama. Okay, so itu adalah one to one. So kalau tadi kita buat secara vertical untuk buktikan function, sekarang kita akan buat horizontal untuk buktikan dia adalah one to one ataupun tak. Okay, so macam tadi draw satu horizontal line. Okay. So kita tengok dia ada dua intersection. So sama juga macam tadi. Okay. Dia mesti cut the graph not more than once. So maksudnya sekali je intersection. Sekali je. Okay. So dekat sini kita ada dua intersection dengan horizontal line test kita. Horizontal line kita. So kita boleh terus conclude kan. Not one To one Function Okay So question B One to one ke tak? One to one One to one So garis. So tengok intersect pada satu sahaja So this is One to one Function Then C pun sama juga. Okay buat satu garis. Uh, garis tu straight eh. Pakai pembaris. Saya tak ada pembaris dalam warna ni. Okay so pun sama di intersect at one. So one to one. How about D? One to one ke tak? Tak. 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 So ada dua. So not one, two, one. Okay, so kena ingat dekat sini kalau horizontal line test kita nak buktikan dia adalah one, to one ataupun tak. Ah, uh, macam tu. Vertical line test function uh, horizontal line test untuk one to one. Okay, so next kita akan tengok Cara kedua untuk buktikan one to one. Kalau tadi kita gunakan horizontal line test, sekarang kita akan buktikan uh, menggunakan algebraic method. Okay, so ini adalah second method to show one to one. Okay, so dia kata f uh, a function is said to be one to one if fx1, x2 only when x1 equals to x2 for each x1, x2 domain Okay, semua. okay so senang cerita macam ni So, daripada fx yang kita ada ni Okay, so for example this is our fx Akan substitute x1 dan x2 ke dalam function Dan kita samakan dia Okay, so sekarang ni Let fx1 equals to fx2 So, maksudnya dekat function kita tu Kita gantikan x1 Okay, kita tengok okay, dekat sini Kalau sini x, sini pun x Kalau kita kata x1 So, dekat sini pun mesti x1 Okay, so sekarang ni fx2 So, maksudnya function kita akan jadi 2x2 plus 3 Okay, sebab kita dah tukar x2 mesti x2 Okay, so kita pun rearrange Okay, so soalan ni kita ada 2X2 plus 3 equals to 2X1 plus 3 equals to 2X2 plus 3. Okay, lepas tu kita pun bawa-bawa-bawa pindah-pindah. Sini saya pindahkan terus dekat sini lah. 2X1 plus 3. So yang plus 3 dekat sebelah sini saya bawa ke sebelah sini. So minus 3 equals to 2X2. So yang tinggal adalah 2X1 equals to X2. 2X2. So X1 equals to. X2. So nak bagi tahunya dekat sini, kalau kita masukkan X1 dan X2 ke dalam function dan kita pusing-pusing-pusing selesaikan, kita dapat akhirnya adalah X1 equals to X2. So kita boleh conclude kan, ini adalah therefore Fx is 1, 2, 1. Okay, kalau kita boleh conclude kan, kita boleh susun X1 sama dengan X2 Okay So uh, oh, Boleh lah, okay Soalan uh, B pun saya tunjuk juga Okay, so we have GX equals to X 3 plus 12 so, kita akan GX1 equals to GX2 Okay So uh, X1 cube Okay dekat mana-mana yang kita ada X tu Kita kena dengan X1 Plus 12 Equals to X2 cube Plus 12 Okay so kiri dan kanan dua-dua ada plus 12 So kita rearrange kita akan dapat X1 cube equals to X2 cube Okay Lepas tu kita nak pindahkan cube tu Kita boleh jadikan dia punca kuasa 3 Q. Okay. So bila dekat sini kita boleh matikan square dengan ni. So kita akan dapat X1 equals to X2. Masih lagi sama. X1 kita boleh sama dengan X2. Okay. So conclude GX is 1 to 1 to 1 function. Okay kecilnya ruang tak apa. Okay, question C. We have fx equals to x square plus 6x. Kalau ikutkan kuadratik, kita ada kuadratik. Okay, kalau cuba kita imagine kuadratik, kuadratik kan bentuk dia senyum atau masam kan? Okay, tapi for this question, kita graph kuadratik senyum lah. Dan bila kuadratik senyum, kita buat horizontal line test, kita dapat dua. So, bila dapat dua, ini bukan one to one. Not not one to one. Okay. So, itu adalah daripada cara graf, graphical method ataupun horizontal line test. Sekarang kita nak cuba buktikan menggunakan algebraic method, betul ke C tu not one to one function. So, apa yang kita perlu buat first kali adalah daripada fx equals to x square plus 6x, kita kena gunakan completing the square supaya kita ada satu je x. Okay, sekarang ni kita ada x square X. Kita nak ada satu sahaja X eh, so kita akan buat CTS completing the square so formula dia X plus tengok dekat sini 6 kan so dia akan jadi 6 over 2 square minus 6 over 2 square. Okay over 2 tu formula dia. 6 ni yang dekat sini Okay so bila kita CTS kan dia dia akan jadi X plus 3 square minus 6 over 2 3 3 square 9 okay so ini adalah fx kita so baru kita masukkan dalam fx1 equals to fx2 okay so masukkan here we have x so x wherever we have x kita akan gantikan dengan x1 dan x2 so X1 plus 3 square minus 9 equals to X2 plus 3 square minus 9. So, minus 9 minus 9 habis lah. Cancel. So, X1 plus 3 square equals to X2 plus 3 square. Okay. Lepas tu, kalau tengok pada uh, kita punya working tu, boleh tak kita terus cancelkan square dekat kiri dan kanan? Tak boleh. So dekat sini, okay saya ulang balik eh. Okay tadi square dekat sebelah kiri, kita bawa ke sebelah kanan dia akan jadi square root. Tapi ingat square root kuasa dua kalau kita jadikan dia punca kuasa dua, dia akan ada plus minus. That's why saya letak plus minus. Okay so bila kita pecahkan dia akan jadi macam ni. X plus 1, X plus eh X1 plus 3 equals to positif x2 plus 3 dan juga satu lagi x1 plus 3 equals to negative x2 plus 3. Okay. So, untuk yang bahagian sini, kita akan dapat x1 equals to x2. So, settle lah. Tapi untuk yang bahagian kedua, yang bahagian negatif, kita akan dapat x1 equals to negative x2 minus 6. Yang ini dia tak dapat x1 sama dengan x2. So kita boleh conclude kan this one not 1 2 1. Okay so faham eh? So beza dia sebab kita punca kuasa uh, kuasa 2 tu kita jadikan dia positif negatif tu je. Tapi untuk soalan D dia special sikit. Okay walaupun dia kuadratik tapi dia ada syarat dekat sini. So macam tadi kita akan yang computing the square kan dia So fx equals to x square plus 12x So dia akan jadi x plus 12 over 2 So 6 square minus 12 over 2 So 6 square 6 square So kita dapat x plus 6 square minus 36 So bila kita masukkan dalam fx1 equals to fx2 Dia akan jadi X1 plus 6 square minus 36. Kalau X2 dia akan jadi X2 plus 6 square minus 36. So kita akan buat macam tadi juga. X1 plus 2 square. X2 plus 6 square. Kita akan pindahkan square. Dia akan jadi square root. Plus 6 equals to square root. X2 plus 6 square. Okay, macam tadi, kita akan buat positif negatif kan? Okay, sepatutnya ada positif negatif. Tapi, oleh sebab kita ada syarat ini, okay, ni greater than. So, greater than maksudnya kita akan ambil bahagian positif sahaja. So, since x is greater than negative 6, so kita akan ambil positif je. X1 plus 6 equals to positif X2 plus 6. Okay, kita akan ignore negatif. So, daripada sini boleh conclude kan X1 equals to X2. So, 1, 2, 1. Okay, so D. Modulus. Fx equals to x1 minus x2 panjangnya lagi. Okay. okay. tak apa. So kita cari. Kita akan buktikan dia one to one ataupun tak. So fx1 equals to fx2. So masukkan x1 minus 1 equals to x2 minus 1. Okey, lepas tu kita kena ingat balik daripada chapter 3 um, function kita define modulus sebagai set x square. So ini pun sama kita akan define dia sebagai x1 minus 1 square equals to third x2 minus 1 square. Okay. Lepas tu, macam biasa, bila kita nak hilangkan third, kita akan square both side. So, kita nak hilangkan dia. So, dia akan jadi x1 minus 1 square equals to x2 minus 1 square. Okay. Nampak tak something-something familiar dekat baris ni Okay, cuba teka Kalau daripada sini Adakah Function D ni one-to-one one ke tak? Cuba teka Macam kita dah buat dah sebenarnya dekat bahagian C ataupun D tu So, one-to-one one ke tak? D, E uh. Uh. Oh. Yes, this is not one-to-one uh. one function Betul? This is not one-to-one one function sebab bila kita pindahkan square ni, dia akan jadi plus minus square root. So, 1 plus 1 equals two. So, plus minus square root x2 minus 1 square. So, macam tadi juga macam soalan atas dia sebiji je. x1 minus 1 equals to positive x2 minus 1. So, yang ni settle x1 equals to x2. Tapi untuk sebelah bahagian negatif x1 minus 1 equals to negative x2 minus 1. So kita akan dapat x1 equals to negative x2 minus 2. So yang ini kita dapat macam ni. So not 1, 2, 1. Minus 1, Madam. Minus 1, okay, sorry. Eh, minus 1, minus 2 lah. Eh, plus 1, minus 1. Plus 2. Ah, plus two. Ah. Eh, saya salah tulis kat mana? Ha, ah, betul lah tu. Ha, ah, betul-betul. Betul lah, betul lah. Betul lah. So, not one to one. Then, F. Fx equals to set x plus 2. So, macam tadi juga, Fx1 equals to Fx2. So, set x1 plus 2 equals to set x2 plus 2. Okay, so, square, square. So, kita akan dapat x1 plus 2 equals to x2 plus 2. So, x1 equals to x2 dapatlah 1, 2, 1. Dah siap. Okay. So, ada dua cara untuk buktikan one to one. Satu melalui horizontal line test. Okay, yang kita buat garis horizontal. So tengok, kalau di intersect satu je, dia one to one. Kalau intersect lebih daripada satu, not one to one. Satu lagi cara adalah menggunakan algebraic method. Kita substitute X1 uh, sama dengan substitute X2. Then kita tengok, bila kita pusing-pusing, dapat tak X1 sama dengan X2? Kalau dapat X1 equals to X2, itu adalah one to one. Okay, contohnya macam ni. Kalau macam soalan uh, C dan bawah dia, itu not one to one sebab kita tak dapat X1 sama dengan X2. Okay. So done for one to one. Sekarang kita akan lukis. Banyaknya lukis tapi tak habis lagi. Okay. Ada masa lagi. Ada masa sikit lagi. So kita akan tengok macam mana nak lukis. Okay. Saya terus kepada constant eh. Okay. So sketching graph constant and linear. So sekarang ni example 6 adalah linear dan constant So y equals to 5 So tandakan dekat y, paksi y 5 So gariskan dia Macam tu Okay So sekarang ni kita akan belajar macam mana kita nak tengok domain Okay so domain adalah Kita tengok Kejap kita gariskan dulu lah ni y, ni x. Okay, domain adalah bila kita uh, kita tengok pada uh, kita punya graf. Okay, so domain dia daripada sini kita bergerak. Sekejap, saya akan tulis ni. Domain kita gerak daripada kiri ke kanan. Okay, contohnya macam sebab ni selalunya saya guna pen. Saya buat gerak dengan pen tapi sebab kita kita gunakan online-online ni kan. Okay, so saya highlight saya punya graf daripada kiri ke kanan. Okay, kalau ikutkan, daripada kiri tu kita boleh ke belakang lagi, daripada kanan tu kita boleh ke depan lagi. So, domain dia adalah from negative infinity sampai infinity. Okay, kita tengok nilai yang paling kiri sampai nilai yang paling Kanan itu adalah domain. Okey, sekarang kita tengok range. Range pula adalah daripada bawah ke atas. Kita tengok nilai yang paling bawah sampai nilai yang paling atas. Okey, cuba tengok uh, saya guna maklai uh, highlight lain. Okey, kita padam dulu. Lah. Okey, cuba tengok pada kita punya graf kita kalau kita bergerak kita punya apa eh highlighter lah eh daripada bawah ke atas adakah graf kita akan bergerak tak kan sebab y kita sama statik je kan 5 kan so range kita adalah 5 okey sebab graf kita tak bergerak dia statik je dekat 5 okey so itu cara untuk cari domain dan range Okay, sekarang kita tengok yang uh, B pula, x equals to 4. So tandakan dekat paksi X X equals to 4 So garis Okay macam tu So Macam tadi kita akan cari domain Domain adalah daripada kiri ke kanan So bila kita tengok Graf kita ni Dia ada bergerak tak ke kiri ke kanan Tak ada kan? Dia statik je kan dekat satu line. Yes, dia statik je dekat satu line. So, domain adalah number for okey range pula range saya dah tulis tadi kita tengok daripada bawah ke atas so cuba kita gerakkan highlighter kita daripada bawah ke atas so kita bergerak dari bawah sampai ke atas so nilai paling bawah apa nilai paling bawah ada nilai tak tak ada tak, tak ada tak kan ada. Maksudnya kita boleh ke bawah sampai mana-mana mana kan So negative infinity lah Atas pula kita boleh lah sampai lah mana-mana pun So negative infinity dan infinity Okay so kena ingat kita gerakkan graf kita tu Kalau domain daripada kiri ke kanan Kalau range daripada bawah ke atas Sebab range adalah nilai Y Okay So kita tengok pula C, y equals to 4x plus 3. So, yang ni pun graph senang je. Okay, so kita cari dulu y intercept. So, y intercept substitute x equals to 0. So, dapat 3. So, somewhere here, lebih kurang. Then, x intercept, y equals to 0. So, bila y equals to 0, kita dapat x equals to negative 3 over 4. So, lebih kurang sini lah. 3 over 4. So, yang ni kita ataskan sikit. 3, lebih kurang. Okay, so kita pun garis. Gariskan dia. Alamak tak kena. Ah, tak apalah. Garis. Okay, anggap jadi kena. padam je. Okay, so sini tree. Okay, so sekarang ni domain. Domain kita akan bergerak daripada kiri ke kanan. Okey, cuba gerak dekat korang punya uh, graf tu. Daripada kiri sampai kanan. So, apa nilai yang paling kiri? Boleh lagi ke tepi ni? Ha. Boleh lagi kan? So, domain dia adalah apa? Negative infinity to infinity. Yes, negative infinity to infinity. Betullah tu. Okay. Sebab kita tak ada, kita tak ada, kita tak ada, kita tak ada. Kita boleh start dekat mana-mana pun. Kita tak ada limit number. Sama cakap. Kita boleh stop. Kita graf kita tu mana-mana. Contohlah kalau kita nak lukis dekat whiteboard dekat apa kan. Atau dinding yang besar. So kita buat je lah sampai mana-mana pun. Sebab tak ada limit. So that's why negative infinity to infinity. Ataupun cara lain untuk tulis dia adalah any real number. Contoh. Okay. So range range kita akan bergerak daripada bawah ke atas. So kita pun bergerak daripada bawah sampai yang nilai atas. Okay. Ada limit tak? Ada had dia tak? Tak ada. Tak ada. So range pun sama juga. Negative infinity tu infinity. Dia boleh sampai bawah lagi. Dia boleh sampai atas lagi. Okay. So sekarang kita tengok D. Y equals to 2 minus 2X, X between negative 2 to 2. Okay, so kalau saya, saya suka lukis macam ni. Uh, ada dua cara ya, untuk lukis. Ni pun benda pula ni. Okay, ada dua cara untuk lukis. First, sama ada. Kita lukis je macam biasa. Okay. Uh, kita cari Y intercept, X intercept. So, Y y intercept adalah 2. So, 2 dekat sini. X intercept adalah 1 over 2. So, lebih kurang dekat sini. Then, kita gariskan. Okay, straight line eh, straight line. This one is straight line. Okay. Lepas tu, kita tengok, kita ada syarat X between negative 2 and 2. So, X negative 2 dekat sini, 2 dekat sini kan. So, kita akan lukis sampai X yang dia minta je. Ni. Haa, ah, sini. So, sampai X yang dia minta. Jangan lebih-lebih. Ha, tu nampak ada lebih sikit tu kan? Ha, jangan. Padam. Okay, satu lagi cara untuk lukis dia. Boleh je terus masukkan y equals to 2 minus 2x ni. Kan kita ada x between negative 2 and 2. So substitute. When x equals to negative 2, dapatlah y berapa. So when x equals to 2, dapat negative 2. 2 plus 2, 6. Okay. So when x equals to 2, kita dapat negative 2. Ah, okay. Betul? Okay. Ah, so boleh juga buat cara macam ni untuk lukis dia. Then kita akan dapat nilai dekat sini. 6. Nilai dekat sini. Negative 2. Okay. So itu graf kita. Ingat kita ada syarat x between negative 2 and 2. So sekarang apa yang kita akan buat, kita akan cari dia punya domain dan range. So domain Daripada kiri ke kanan So kita tengok nilai paling kiri Nilai X yang paling kiri adalah apa? Sini, negatif 2 Okey, dan nilai X paling kanan Tengok graf kita Tengok graf kita, nilai X yang paling kanan adalah apa? 2 Okey, so domain Adalah Negatif 2, 2, 2 Dan sebenarnya ini adalah domain kita Domain Okay So sekarang kita tengok range Range adalah Daripada nilai Y yang paling bawah Sampai yang paling atas Dekat sini kita tak boleh kata negatif infinity to infinity Sebab kita ada limit Graf kita sampai sini je Sampai sini je Okay so range kita adalah negative 2 to 6. Okay. So, dah siap untuk uh, graf apa ni eh? Graf linear.